Oh, syahdu lah. Kita rapat sikit. Oh, saya tahu apa ni, kancil sambung ke apa? Mantap lah tengah tu. Oh, dah pangai dah ni. Kau settle ni. Potong sarapan dekat. Kau kedai kopi buruk. Haa, dia. Itulah. KB. Jom, selamat hari ni. Alright, terima kasih banyak-banyak. So relax santai, ini pun pukul 12.22. Tapi ramai lagi anak muda yang tengah lepak kat tepi birai-birai pantai ni. Ha? Anak muda ramai lagi lah yang tengah ambil gambar apa semualah. Ya Allah, ramai sungguh anak muda yang melepak malam-malam ni ya. Meluangkan masa bersama keluarga. Bersama keluarga baguslah. Syahdu lah. Depan kita ni pun syahdu bunyinya. Kita rapat sikit. Haa, itu dia. Tak ada hal bro, dia kata bawah tu. Hashtag tak ada hal. Memang tak ada hal lah. Bunyi pun syahdu. Meriah lah. Terengganu ni malam-malam hidup lah. Malam ni. Wih, kereta gap pun ni. Kancil sambung ke apa? Oh ni. Kereta gap pun ni. Macam kancil tak kancil, macam kelisa tak kelisa. Ramai jugalah orang berhealing lah kat sini. Okay. Drawbridge. Mana lampu dia? Tak ada lampu malam ni. Ah, relax. Kita relax santai sini kejap. Ah, sebelum balik homestay ya. Keesokan harinya. Selamat pagi. Selamat pagi Terengganu. So, kita dah check out daripada homestay. Dinner homestay. So, untuk homestay ni okey. Kuhati. Dekat dalam dia pun okey, semua okey. Semua disediakan lah. So pagi ni kita on the way balik. So sebelum tu kita nak pergi sarapan pagi dahulu dekat area-area sini juga. Terbalik dan nak bergambar sikit lah. Bergambar sikit dan kita terus balik lah. Itulah. Tidur menguasai dah. Bangun salat subuh tadi pukul 6. Dan sambung tidur dah terlajak sikit dah. Lepas tu kita keluar pukul 9. Ni pun tak pukul 9 lagi, pukul 8.58. Tapi okey lah, kita keluar awal sikit. Tak ada hal. So kita pusing, pergi sarapan. Ambil gambar. Lepas tu ciao, kita balik. Kita lepak sini sekejap dekat drawbridge sebab mari malam gelap, lampu tak pasal. Tapi malam hari kita mari dengan akhir tu pasal, mungkin lewat kot pukul 12 mungkin dia tutup. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ada yang member hadir.
Hotel Laksam, kita main roti telur gedik pula. Round 2. Tapi kita pergi Pangang Boyo tadi. Pangang Boyo mana? Ah, Kampung Pangang Boyo. Ah. Kenyang saya boleh. Kamu tak macam jok tu. Okay, so settle. Kita orang sarapan dekat kedai kopi buruk. So ni kita orang on the way nak balik lah. Kat sini pun lama juga. Dalam sejam lah saya. So makan dah settle. Tadi ada jumpa satu motor lama tadi kat belakang. Oh, dekat dalam ni memang retro gila. Zaman saya kecil tu ada hak benda hak saya tak ada tengok. Dalam ni saya boleh tengok. Tu special dia. So terasa vibe-vibe lama lah. Okay, so puas hati kedai ni. Boleh datang lagi lah, bawa family kan. Kedai tu memang, servis dia memang mantap. Tapi kalau korang, kalau korang, duduk gun, kecek gun tu. Kalau set awak datang lewat, set awak datang lewat sikit, dia buka pukul 9. Kalau mari lewat sikit lah, kena beratur lah. Tapi tadi, kami dah booking meja. Bukan booking, kami tak beratur. Kami pergi dekat tepi tu, tengok ada meja kosong, kita masuk terus lah. Nombor 3. Ngam-ngam. 10 ya ngam-ngam. Haa, berhenti lah mana-mana. Kita pun tak tahu sangat. Haa. Dia kena kini. Haa, dia. Tak dia boleh masuk ke kita bang. Kuat lah, boleh kak. Besut pun. Haa. Apa ni? Patung penyu-penyu. Ke belakang lah. Tak tahu. Haa, kak, mana rasa? Panjang. Berapa? Syafiq AG dia naik pai dengan cikgu ni, dia nak beli keropok dulu. Kawai tak beli lah. Ha, kawai beli dah maring. Sebab maring kemari dulu dah mari dah. Ganung dengan kereta lah. Ha, so tak apalah. Dia orang dah beli tu, dia okey tu. So kita teruskan perjalanan kita. Okay, kita dekat Kampung Bintang eh. Kampung Bintang. Rumah dia. Tiga ya dua persen. Cik nak air mereka? Mereka? Kau nak kocok yang tanya. Mereka ya. Mereka kita masuk dalam. Aku kita. Masih ada. Jauhi. Wah. Minum air Milo be. Wah. Aduh. Rugi. Ni pukul 1.45. Ha, so 1.45. So depan sana simpang nak ke KB. So dia orang ni terus straight lah. Terus straight. Saya terus ke kanan untuk ke KB lah. Ha, so kita orang akan berpisah dekat sini. Ha, kalau nak ikutkan memang kita sama jalan lah sampai jeli. Ha, tapi dah saya ada hal dekat KB, so kena ke KB dululah. KB. Okay. Alright, terima kasih banyak-banyak. Fun eh? Ha, fun. Mantap. Ha, tu Syafiq kita orang akan jumpa, mungkin jumpa nanti lah. Ha, Bandin ada, ha, dia akan ada lagi lah. Terima kasih. Sebab sertai. Sertai ya. Terima kasih. Terima kasih juga Bandin. Ha, sudi ajak saya, cikgu. Boleh join kot? Boleh join, insyaAllah. InsyaAllah. Bandin duduk tengah setting lah ni. Duduk tengah setting lah. Setting right seterusnya mungkin Abadi akan ajak saya balik lah. So kalau nak ikutkan kita dah sama jalan sampai jeli. Cuma saya ada hal dekat KB, so saya kena ke kanan lah. Dia orang kena straight. Hey budak-budak ni. Topi apa tak bakar, bawa degah. Hey.